Oke, Kopi Vosian, selamat petang dan juga salam menonton kepada penonton-penonton kita di Facebook Live kita. Steve Johnny Mositun, host untuk wawancara kita pada hari ini. Kita mempunyai yang berbahagia, Tuan Christopher Mandut, Setiausaha Politik, Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Sabah dan Sarawak. Selamat petang. Yes. Oke. Kita santai-santai hari ini mengenalkan lebih lanjut mungkin diri Tuan sendiri dan juga mungkin kepada mereka yang dulu di sana, mereka pun mau tahu pengalaman kenikmatan sebelum Tuan menjawab jawatan sebagai Setiausaha Politik. Ya. Oke, makasih Saudara Steve. Terima kasih atas jemputan, karena saya menganggap jemputan ini satu penghargaan kepada saya. Ya, serba sedikit. Saya terlibat dalam arena politik agak antara orang muda yang panjang perjalanan dia. Iya. Panjang pada 2002 di Labuan. Oke. Kami telah berusaha untuk mewujudkan pergerakan pemuda Labuan pada tahun 2002. Oh, sangat jauh. Sangat lama. Lepas itu saya kembali ke Kota Marudu pada tahun my hometown lah. Oke. Pada tahun 2007. Yes. Dan 2007 saya kembali dan saya telah bertanding jawatan ketua pemuda dan saya menang. Oke. Dan tapi dalam masa yang sama saya juga terlibat dalam Esko Pergerakan Pemuda. Alright. 2013 dalam pentadbiran saya telah dilantik menjadi Setiausaha Sulit kepada Yang Berhormat Datuk Seri Maximus di Kementerian Tenaga, Teknologi Hijau dan Air pada ketika itu. Dalam masa yang sama saya juga Ketua Pemuda Tandai Kota Marudu. Dan saya masa itu naib Ketua Pemuda Pusat. Alright. Dan 2016 saya telah bertanding timbalan Ketua Pemuda Pusat dan menang ketika itu. Lepas itu saya menjadi Ketua Pemuda sebagai Ketua Pemuda Parti dalam Parti Pembangkang. Dan tiada angin, tiada ribut. Tun Dr. Mahathir meletak jawatan dan berlaku pergolakan politik dalam negara. Dan Yang Amat Berhormat Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin mengambil alih kerajaan sebagai Perdana Menteri. Dan dia telah menjemput Yang Berhormat Presiden Parti, Yang Berhormat Datuk Seri Presiden Maximus Ongkili untuk menjadi Menteri Jabatan Perdana Menteri. Dan sejak itu saya juga telah mendapat tawaran dari Yang Berhormat Presiden untuk menjadi Setiausaha Politik beliau. Dan dari situ bermulalah sejarah saya kembali kepada arena membantu kerajaan dan membantu parti. Oke, jadi itu ialah pengenalan daripada tetamu kita hari ini. Apapun kita ada beberapa soalan hari ini daripada netizen. Kalian ingin tahulah jawapan ataupun mungkin sedikit huraian daripada Setiausaha Politik Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Sabah dan Sarawak. Oke, pertama, peranan anak muda dalam arus politik semasa. Ya, peranan anak muda dalam arus politik semasa dalam keadaan sekarang, situasi sekarang. Ya. Kita boleh katakan dia antara yang terbesar dalam arena politik. Alright. Karena dalam suasana yang terbaru ini, anak muda dalam arena politik ini boleh menentukan satu impact kerajaan itu. Sebab saya melihat pada keadaannya sekarang ini, di mana anak muda harus diberi peranan yang besar. Karena anak muda boleh menentukan jatuh dan bangunnya sesuatu pentadbiran kerajaan. Contohnya anak muda telah membuktikan, saya ada beberapa fakta yang saya bawa di dalam sini. Anak muda boleh memainkan peranan untuk menentukan sesuatu pemimpin di dalam kepimpinan parti. Kan anak muda itu boleh menentukan siapa yang akan mentadbir kerajaan itu sebenarnya. Sebab contohnya dalam keadaan politik semasa, kita telah melihat beberapa kebangkitan anak-anak muda yang juga boleh diterima oleh golongan pertengahan dan golongan-golongan yang lebih berumur daripada kita.
Contohnya kita melihat kewujudan Said Sadi, kewujudan pemimpin-pemimpin muda, saudara YB Saril, contohnya. Kalau di Sabah YB YB Ate, YB Hafiz. Itu saya katakan peranan anak muda dalam arena politik sekarang ini agak besar untuk menentukan masa depan negara. Alright. Mungkin juga bila rang undang-undang 18 itu diluluskan, bermaksud politik ini bukan sesuatu yang orang kata negatif. Politik ini sesuatu yang orang muda harus tahu supaya mereka boleh memilih dan juga mungkin boleh memperjuangkan apa yang mereka fikirkan terbaik untuk mereka dan juga negara. Soalan ini adalah soalan yang baik sebenarnya. Pada persidangan parlimennya lalu, kebanyakan ahli parlimen mencadangkan supaya satu rang undang-undang khusus dibentuk, yaitu membenarkan 18 tahun ini membuang undi untuk menentukan siapa pilihan mereka, yaitu dengan mengusulkan pindaan Peranggan E fasa 1 perkara 199 pelanggaran persekutuan, yang menurunkan kalau sekarang ini had umur kita membuang undi adalah 21 tahun. So kebanyakannya 21 tahun ini berada di dalam lingkungan universiti. Tetapi kebanyakan anak muda sekarang ini 18 tahun selepas SPM mereka sudah mempunyai attitude yang jauh berbeza daripada yang dulu. Sebab itu barangkali pemindahan rang undang-undang ini cukup perlu diterima dan cukup perlu untuk masa depan negara. Sebab kalau kita memikirkan sejarah dunia, di mana-mana bangkit melalui kebangkitan anak muda, negara itu akan menjadi satu negara yang cukup hebat di mata dunia. Contohnya paling dekat Indonesia, paling dekat dengan negara kita. Kebangkitan anak muda juga berlaku revolusi di Jerman dulu pada tahun yang lampau, dan negara itu telah membuktikan. Jadi peranan ini untuk menurunkan 18 tahun ini saya pikir adalah satu cadangan yang terbaik di masa akan sekarang ini. Terima kasih. Soalan seterusnya daripada netizen juga ialah ini ada berat sedikit kesan pergolakan politik dalam negara. Ini mungkin bukan saja untuk orang muda, tapi juga kepada rakyat Malaysia, tidak kira di mana mereka berada lah kan. Kesan pergolakan politik dalam negara ini sesuatu yang kita fikir suatu yang baru di dalam negara kita. Karena sebelum ini 60 tahun yang dulu barangkali Barisan Nasional yang dipelopori oleh UMNO mempunyai kekuatan yang besar di dalam pentadbiran negara. Tetapi pada tahun 2020 ini dia ada satu sentimen yang baru kepada negara, yaitu berlaku kejatuhan Barisan Nasional, diambil alih oleh PH, dan juga dalam PH itu pula berlaku dua nakoda dalam satu kapal, yaitu pertembungan di antara Tun Mahathir dengan Datuk Seri Anwar Ibrahim. Dan Tun Mahathir menjadi Perdana Menteri dalam keadaan parti dia yang mempunyai ahli parlimen yang sedikit. Anwar tidak mendapat tempat dalam pentadbiran Tun Mahathir, tetapi parti dia mempunyai bilangan parlimen yang sangat besar. Kesan yang besar dalam pertembungan pergolakan politik dua seteru ini sangat memberi impak yang besar kepada ekonomi. Mungkin juga kah pergolakan politik mungkin daripada pandangan Tuan Christopher mengelirukan para belia, sebab bila diberi mandat untuk mengundi, mereka sudah mengundi, dan bila pentadbiran itu mereka sendiri merasa baik atau buruk itu adalah daripada mereka. Tetapi sekarang
berlaku lagi sekali lagi pergolakan ini, mungkinkah mereka akan mencari satu political force baru? Ada dari mungkin daripada pandangan Cik Christopher lah. Ini kita ambil daripada soalan netizen. Iya, makasih. Saya tengok dalam keadaan kalau anak muda dengan berlakunya pergolakan ini banyak kekecewaan ditimbulkan karena anak muda sebenarnya mengimpikan sesuatu yang baru sebelum pilihan raya umum ke-18 itu. Dia mengimpikan sesuatu baru seperti yang dijanjikan. Yaitu anak muda meletakkan harapan yang tinggi kepada kerajaan Pakatan Harapan untuk mengambil alih daripada kerajaan Barisan Nasional pada ketika itu supaya mereka nasib anak muda lebih terbela sebenarnya. Tetapi malangnya sebagai anak muda, saya juga masih tergolong dalam anak muda. Masih muda. Nah, saya melihat sepanjang 22 bulan itu tidak ada satupun polisi yang boleh mengangkat martabat anak muda. Saya melihat begitu. Contohnya sepanjang 22 bulan itu janji untuk mewujudkan 1 juta pekerjaan kepada anak muda tidak kelihatan. Alasan negara tidak ada duit. Dan juga potongan daripada pinjaman PTPTN yang mereka harapkan dan tidak ada. Malah kalau di zaman kerajaan terdahulu pelajar boleh berunding dengan PTPTN untuk membayar berapa yang termampu untuk dibayar. Tetapi kerajaan PH yang mereka harapkan supaya tidak perlu bayar PTPTN, akhirnya kena perlu membayar maksimum payment yang telah ditetapkan. Jadi itu antara kekecewaan dan ini adalah kesan kepada kepimpinan pada ketika itu. Dan saya lihat antara puncak kejatuhan kerajaan Pakatan Harapan pada ketika itu juga antaranya saranan dan juga tantangan anak-anak muda. So itu ialah pandangan dan juga apa yang boleh dihuraikan oleh Cik Christopher Mandut. Ada 2 lagi soalan. Tidak masalah. Seterusnya, kebaikan penglibatan belia dalam politik. Dia mungkin lebih kurang sama mungkin, tapi mungkin Tuan Christopher mungkin boleh huraikan apa kebaikan jika para belia ini terlibat dalam politik, sebab seperti yang kita tahu, yang kita katakan tadi, jika umur 18 itu sudah boleh mengundi, bermaksud sejak umur 15 pun kita sudah kena memberikan panduan sudah, sebab mereka lah yang akan menentukan hala tuju negara. Kebaikan dalam subjek sejarah, kalau saya tidak silap, betulkan saya lah kalau saya salah. Dalam subjek sejarah Malaysia ini juga dalam pengajian ampun di sekolah, kita telah belajar tentang demokrasi berparlimen dan raja berperlembagaan. Dan juga anak-anak muda ini, pemuda dan pemudi yang sekarang ini adalah, kita boleh katakan seperti sejarah di Indonesia. Kalau saya tidak silap, pada ketika itu Soekarno meminta kepada rakyatnya, berikan saya 100 anak muda. Dia perlu anak muda. Jadi kebaikan anak muda dalam politik ini, satu, mengajar golongan-golongan yang lebih berumur supaya boleh membuka minda mereka lebih terbuka. Karena dalam dunia sekarang ini, saya melihat kalau kita masih kepompong yang terdahulu, saya tidak mengatakan yang orang-orang lama itu tidak terbuka semua, tapi ada sebagian. Tetapi bila termasuknya anak muda di dalam arena politik ini, membuatkan idea lebih cepat, lebih bermotivasi, lebih inovasi, dan ini juga membuatkan anak-anak muda boleh bersedia untuk memimpin negara kita ke masa yang lebih mencabar yang akan datang ini. So bermaksud kita mau
kasih ready lah future leaders actually. Terakhir, ini soalan panas. Oke. Ini panas sedikit. Jangan terlalu panas. Isu panas baru-baru ini mengenai lesen Finas. Iya. Mungkin kita punya Tuan Christopher Mandut ada first hand talk dengan menteri ataupun mungkin dengan kementerian yang berkaitan lah. Ini banyak orang yang menyoalkan ini pasal kebanyakan macam kita di Sabah pun banyak yang sudah mulai cari makan dengan TikTok, cari makan dengan Facebook, cari makan dengan YouTube. So mungkin Tuan boleh memperjelaskan hal ini lah. Ya, berkenaan dengan isu yang panas, yaitu Finas mewajibkan lesen. Sebenarnya dia kenyataan menteri itu, kalau saya melihat daripada sudut yang lain, kenyataan menteri itu tidak seperti yang digambar-gambarkan oleh netizen sebenarnya. Kenyataan menteri itu dia menjurus kepada peraturan dan juga pelembagaan Finas itu perlu dikaji. Sebab pada ketika itu perlembagaan dan peraturan itu diwujudkan, pada masa itu belum ada YouTube, belum ada Insta, belum ada TikTok, belum ada bisnis online, tidak ada. Dan sebab itu dia mengatakan perlembagaan dan peraturan itu perlu dikaji. Tetapi malangnya telah disalah tafsir oleh pihak media. Saya tidak salahkan pihak media, tetapi ada sebahagian salah tafsir dan pembaca juga mengatakan yang Finas akan mewajibkan lesen. Sebenarnya itu tidak. Dia cuma mengatakan bahwa rang undang-undang itu perlu dikaji supaya dia membuatkan situasi yang ke depan. Rang undang-undang itu ke depan. So bermaksud ini at least dia sudah settle dengan adanya statement daripada kementerian. Iya. Ya, saya melihat kenyataan yang berhormat Menteri Komunikasi, Saudara Saifuddin Abdullah, cukup jelas yang beliau tidak akan menganiayai orang muda. Dan kenyataan itu boleh jangan membuatkan anak-anak muda di luar sana risau tentang TikTok, konten, YouTuber. Dan saya sedar anak muda sekarang telah mulai menjana pendapatan. Banyak di YouTube membuat konten-konten yang membuatkan penonton melihat. Jadi saya lihat kenyataan yang berhormat Menteri itu cukup clear dan golongan-golongan ini tidak akan terinyai. So kepada mereka di luar tuh jangan risau. Kalau tidak kami pun terpaksa mau ambil lesen Finas. Jangan risau, tidak. So itu clear daripada Tuan Christopher Mandut. Apapun mungkin sebelum kita menutup kita punya rancangan pada hari ini, mungkin boleh huraikan sekali lagi mengenai Kementerian Hal Ehwal Sabah dan Sarawak. Mungkin orang di luar sana mau tahu apa fungsi dia, apa yang mungkin rakyat Sabah ataupun Sarawak boleh gain lah rasanya. So mungkin ada sedikit yang boleh diperjelaskan agar orang tahu fungsi Kementerian Hal Ehwal Sabah dan Sarawak. Terima kasih Saudara Steve. Sebenarnya soalan ini baik juga karena saya terlibat secara langsung dalam kementerian. Kementeriannya adalah satu kementerian yang baru sebenarnya. Tetapi kewujudan kementerian ini adalah mempunyai impact yang besar kepada rakyat Sabah dan Sarawak. Kalau dahulu kementerian tidak ada jabatan yang khusus di peringkat federal untuk menjaga hal ehwal Sabah dan Sarawak. Dia cuma kadang-kadang bila ada berlaku persoalan di peringkat federal, dia mempunyai bukan satu komiti, atas komiti dan komiti. Dan jadi ini kiranya direct. Dan komiti itu akan menubuhkan jawatan kuasa dan jawatan kuasanya. Jadi tidak ada penyelesaian yang sangat tuntas bagi saya. Jadi kewujudan Yang Amat Berhormat Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin yakin
dan percaya bahwa dengan kewujudan kementerian yang menjaga khusus dengan hal ehwal Sabah Sarawak, dan beliau telah memilih seorang menteri yang berpengalaman, sudah 4 penggal jadi menteri di peringkat federal dan mempunyai background yang memang berjuang untuk Sabah dan Sarawak. Dan kementerian ini mempunyai jawatan kuasa yang khusus, mempunyai jabatan yang khusus, mempunyai kaki tangan yang khusus untuk menangani satu ME 63 seperti yang dituntut, dan supaya ME 63 ini tidak dipolitikan dan dipolitikan. Federal dan negeri boleh duduk secara terus melalui jabatan hal ehwal Sabah Sarawak dengan menangani isu PTI, isu yang berlalutan, mempunyai platform kepada jabatan-jabatan yang mempunyai masalah dengan pentadbiran antara pusat dan negeri. Jadi kita menjadi kepada pemuda cara kepada kementerian, penghubung dan juga pengkhususan kita adalah khusus kepada tuntutan bononisma yang tertunggak selama ini, dan PTI sebenarnya, dan juga royalty Petronas yang belum selesai juga, dan mudah-mudahan dengan kewujudan kementerian ini adalah dapat menyelesaikan serba sedikit tuntutan-tuntutan. Dan memang di luar sana aspek yang lebih besar kementerian. Saya paham sebagai setiasa politik kepada yang berhormat menteri, saya paham dengan pertanyaan di luar sana. Tapi kementerian ini baru diwujudkan. Mungkin framework untuk kementerian ini ada EJK yang begitu kuat, perlu mengambil masa. Mungkin di luar sana perlu tahu. Di kementerian ini baru saja diwujudkan dalam 3 bulan. Kena lagi COVID. Kena dengan COVID. Untuk makluman, saya melapor diri sebagai setiasa politik dengan hari yang sama dengan lockdown dimulakan. Jadi kementerian ini sedang kita susuli selepas lockdown ini berakhir. Dan sekarang ini pejabat kita di Sabah dan Sarawak dalam proses untuk pembukaan. Dan kita ada pejabat dan pejabat bahagian Sabah dan Sarawak di Sabah, di Kota Kinabalu, dan juga kita akan membuka bahagian Sabah dan Sarawak di Kuching. Dan di Kuala Lumpur juga kita ada beberapa staf, dan staf sedang dalam proses untuk diisi. Tetapi peranan kementerian ini sudah mulai berjalan sebenarnya. Dan mudah-mudahan kalau semuanya dapat disetelkan, apa saja persoalan yang dibangkitkan yang tertunggak itu dapat kita pralusi dan dapat kita selesaikan dengan keadaan win-win situation. Saya sadar antara peranan kita adalah PTI juga. Di Sabah ini satu masalah yang sangat besar, masalah PTI, tapi kita dengan kerjasama Sabah dan Sarawak, KDN, perhubungan dengan negeri, perhubungan dengan jabatan-jabatan yang tertentu, saya cukup yakin bahwa kementerian ini akan dapat menyelesaikan masalah-masalah yang tertunggak dalam secara berperingkat-peringkat. Dan saya minta di luar sana bersabar dulu, beri peluang kepada menteri dan timbalan menteri dan juga warga kementerian untuk menjalankan tugas mereka supaya kementerian ini dapat memainkan peranan yang lebih baik untuk rakyat Sabah. Last words daripada Tuan Christopher kepada kita punya penonton-penonton di luar sana. Terima kasih. Saya ucapkan terima kasih sekali lagi karena jemputan ini. Sebagai Ketua Pemuda Parti, kalau berlaku pilihan raya, kita sudah bersedia sebenarnya untuk menghadapi. Tetapi dalam keadaan sekarang, saya tidak berapa bersetuju kalau berlaku pilihan raya karena dengan keadaan pandemik COVID-19 ini sedang berlaku. Jadi bagi saya tidak ada masalah kalau kita just ikut saja seperti mana yang dibuat di kebanyakan di negeri-negeri di Tanah Melayu. Siapa yang mendapat sokongan lebih majoriti daripada Dewan Undangan Negeri, berikan saja mereka peluang untuk memerintah. Tetapi kalau sudah tidak mendapat sokongan, biarkan berikan kepada yang tidak yang mendapat sokongan. Dan saya harap
rakyat Sabah ini matang. Oke. Pemimpin-pemimpin politik kita matang, anak-anak muda matang. Kita untuk menangani situasi ini, dan bagi pihak parti dan pergerakan pemuda keseluruhannya, pemuda ini selalunya dinasihatkan untuk senantiasa bersedia. Tapi kalau memang berlaku pilihan raya, kita akan turun dan lawan sehabis-habisnya untuk memenangkan calon-calon dari Parti Bersatu Sabah. Oleh karena masa mencemburi kita, kiranya kita akan bertemu lagi untuk wawancara seterusnya. Terima kasih Kopi Bosian, thank you, CCNI.